Dua projek ikonik di Melaka iaitu Lebuh Raya Pesisir Pantai Melaka dan Melaka Waterfront Economic Zone MWIS akan diperlusi dan dipertimbangkan di peringkat pusat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamed berkata, unit perancang ekonomi EPU akan mengadakan perbincangan di peringkat teknikal sebelum projek berkenaan diangkat ke peringkat lebih tinggi. Jadi pihak EPU akan mengadakan perbincangan peringkat teknikal dulu sebelum diangkat ke peringkat lebih tinggi. Jadi EPU akan, ketua pengarah saya lah akan bincangkan dengan mereka macam mana nak menghalusi lagi. Sudah pun dibentang pada saya dan Perdana Menteri pun sudah dimaklumkan. Cuma dari segi pelaksanaan konsep ini. Jadi Negeri Melaka mohon supaya pertimbangan. Negeri Melaka menyatakan bahawa hampir keseluruhan Malaysia ni ada koridor lah, regional koridor macam pada timur ada, utara ada, Iskandar ada, Sabah ada, Sarawak ada. Negeri Melaka tu keluar ada koridor permohonan ini. Jadi ini merupakan permohonan Melaka. Jadi apa yang kita buat, kita akan menghalusi cadangan ini. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri sesi roadshow pasca rancangan Malaysia ke-12 unit perancang ekonomi Jabatan Perdana Menteri bersama Kerajaan Negeri Melaka di sebuah hotel di ibu kota hari ini. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Adi, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Zaidi Johari, semua ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN dan kenama lain. Mengulas lanjut ujarnya, selain dua projek tersebut, peruntukan untuk sektor pelancongan juga akan diberi keutamaan, memandangkan Melaka merupakan sebuah negeri pelancongan.